Penambahan hasil pengeluaran produk pertanian menjadi fokus utama Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani bagi rancangan Malaysia ke-11 RMK-11. Langkah tersebut mampu mengurangkan kebergantungan hasil pertanian dari negara luar terutamanya buah-buahan dan sayuran. Sehingga September tahun lalu, jumlah import produk pertanian berjumlah RM31.5 bilion berbanding ekspor negara yang hanya berjumlah RM19 bilion. Jelas Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, pihak kementerian juga akan memohon penambahan kawasan untuk dijadikan kawasan kekal pertanian daripada kerajaan negeri. Tumpuan kita adalah untuk menambahkan pengeluaran dan kita minta kepada kerajaan negeri misalnya yang mana syarikat-syarikat yang telah pun diberi diberi mandat untuk membangunkan pertanian di Taman Kekal Pertanian yang pada hari ini banyak di kalangan usahawan tersebut gagal untuk melaksanakan. Tetapi mereka mempunyai perjanjian dengan kerajaan negeri dan kita minta supaya dibatalkan perjanjian tersebut dan kita boleh bagi kepada orang lain. Beliau memaklumkan selepas mempengerusikan mesyuarat bersama Esko Pertanian Negeri di Ibu Negara, semua kementerian diberi tempoh sehingga 31 Mac ini bagi menghantar cadangan untuk dimasukkan dalam peruntukan RMK 11. Bagi mempromosi lebih banyak produk pertanian tempatan, Pusat Pameran Pertanian Serdang, MAIPS, akan dijadikan lokasi agro pelancongan dalam masa terdekat. Ia akan dibuka setiap masa kepada pengunjung dengan mewujudkan pelbagai laman pertanian selain pavilion sedia ada.